Ruti kecam gua dead. Chance kaya na ya palingan ibu ya. Ya ibu ya kecam gua kuli jok. Dau kuliat kenok ya. Ya dau kuliatin jok. Orang bazar ya, orang bazar bank kah mana? Ya ni bawa dead kecam gua kaljok, tau dead ke telefon gua. Roti dead chance kayak pelbagai macam, cuma sirka ini mana, aru ya picture itu bersirka nak tarik pinjok, picture itu baru sirka angin, yang picture ini nengah, yo picture ini sirah birasa deh, yang nu nungcak inga, aru ni siapa abis abis dah kau nungcak, mana mix inga? ये निवशेरा बेरा और देखो हाँ ये जो खुला है ना ये खुला नहीं रहना चाहिए इतना गंदा है दे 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 जा शेरा बेरा निवो ये गमकन ये निवो छातों के ये निवो नोखंग रंगों निवो उगुहान दोंग जामो शेरा बेरा Kan roti dead chance kalau bapak sih kain jual. Hello. Kamu kena? Wajib. Kamu kena? Hai, Aron. Hahaha.